7 pegawai Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM menjadi graduan sarjana pertama dalam bidang kejuruteraan kebakaran pada Majlis Convocation ke-60 Universiti Sains Malaysia USM pada Isnin. Mereka adalah graduan pertama menerima ijazah sarjana Sains Kejuruteraan Keselamatan Kebakaran. Berikutan USM adalah universiti awam pertama di Malaysia dan Asia Tenggara yang menawarkan program pengajian berkenaan. Pegawai Penguasa Bomba Zon 2 Bayan Lepas, Balai Bomba dan Penyelamat BBP Bayan Baru, Muhammad Rizwan Ramli, 40 tahun berkata, pengalaman menghabiskan pengajian sambil bekerja menjadi kenangan manis sepanjang 15 tahun berkhidmat di JBPM. Katanya ia adalah kejayaan berganda kepadanya pada tahun ini selepas dinaikkan pangkat beberapa bulan lalu. Beliau berkata demikian ketika ditemui di USM di Georgetown pada Isnin. Azrul Khairi Abu Bakar, 42 tahun pula berkata, antara detik sukar yang dihadapinya sepanjang pengajian ialah ketika didapati positif COVID-19 pada Mac lalu. Beliau berkata pihak jabatan banyak membuka peluang kepada mereka terutamanya daripada segi akses kemudahan data yang boleh digunakan sepanjang pengajian.